Introducing your champion. London is famous. Okay, aku speedometer je. Kamu juga. Apa? Ini pasal lag. Kalau aku macam apa? Lag pasal apa ya? Apa dia? Lag pasal apa? Timbal tak mati mati. Dia kadang-kadang tak register. Dia Norex lah. Dia kan macam Wiman semua tak. Masih ada Norex tu yang sial. Eh, kita pergi yang rumah siapa? Level berapa tadi dia ping? Level 1 eh? Level shield. Level shield. Ha. Level 1. Level 1 juga kan. Dia macam senyap ya. Mira, treasure pack over here. Bakar. Extended heavy mag here. Level 2. Go to wing man. Scanning the area. Heavy ammo here. Hello. Long tak tahu. Apa dia? Orang nak buka bawah ke? Ada eh? Ada, aku scan tadi tak ada lah. Dah, aku boleh scan lagi. Dah, jangan, jangan. Inside the ring. Optics here. Close range. Standard stock here. Level 2. Tak ada korang gerak orang. Kalau ramai sebab kita ni. Tu je. Babi lah sini. Eh, dia dah pergi, dia pergi. Eh, let's go. Bapak. Di sana lah, that side lah. Tadi dia buka tu. Wow, wow. Nampak lah glow dia.
Let's go this way. Making contact with enemy. Oh, don't got us. Scanning the area. Thermite grenade here. Let's explore this side. Atas, atas. Di naik atas, yes. Let's explore. Someone traveled through here recently. Someone traveled through here recently. Someone traveled through here recently. Marking our surroundings. Are you? Someone traveled through here recently. Let's go this way. Yes. Eh, sini. Kaku. Oh, ada dua. Wah. Dapat jatuh. Lepas ada orang kata. Ada lagi. Ada kata. Kena scan. Satu dah. Mi kat sini. Ba. Mana? Kaku. Oh. Akunya biru tinggal 9. Ni. Amak. Amak. Sorry, Pik. Shit. Alah. Oh, ada mana? Alamak. Shield lah. Dia lembab lah. Dia bulu. Alah, last. Last boy. Mana kita punya? Mana? Kau tu lambat. Bangun lambat apa? Diam lah, babi. Dalam circle tak? Aku nak pergi. Yes. Apa sah ni? Masuk sana. Zip line. Tengah kau ambil tu. Chill dulu. Ambil kau ambil dulu.
Oh, ingat tu ke? Eh, Puki lah. Ha, boleh. Apa yang tak kena? Epic. Bacin lah. Ya, bodoh lah. Apa lah, apa dia rasanya. Boleh, boleh. Here. Eh, ada orang. Oh, shit. Habis tu, terkejut. Abak lah. Ya, yeah, aku nak tu. Aku jatuh lah, abak lah. Okay. Lalu, lalu, lalu. Aku tak attack siapa. Eh, aku perlu ni asal light ammo. Sial lah. Ada satu kan? Ada lagi dah. Ada, ada, ada. Satu kat ni. Dua. Ada satu kat rumah. Buat zip line, Fik. Kau boleh. Wah, kau dah. Ada satu kan? Opa. Baby. Ayah api. Aku lah. Nombor main lah eh. Pak api je. Oh. Eh, diorang kat atas. Eh, jom. Nak, syarikat. Ambil high ground. Eh. Ke atas. Yep, atas. There you go. Kau ada tadi, zip line. Epic. Eh, amat. Lupa. Alamak, sial lah. Last kat ni belakang. Baik. Ada lagi satu eh. Revive je, revive. Aku cuy, aku cuy. Mereka akan push. Mereka kat sini. Mereka nak terbang. Mana-mana? Kat ni, terbang, nak terbang. Eh, tak boleh macam ni, aku open. Eh, dah datang, datang. Right,
shield here. Level 4. I am repairing myself. Mana nak terbang lah tadi? Aku nampak terbang balon. All father, get a shield here. Level 4. Kita dalam sekalian. Ya. Tak ada tu. Bom bom. Ah, ada. Naked here. Bom. Tak ada. Tak ada bom pula. Tak ada bom di area. Aku kat depan lah. Eh, no. Yep, dia kat dalam. Dalam gua. Eh. Sini ah. Might be something good this way. Ada one. There's a jump tower over there. Jadi un ostek ni rasa kawan ni saya kan mesti kawan tu marking our surroundings. Pergi kita dalam sekalian. Jelas aku tahu dorang kat sini. Kedua, tak ada dia. Oh, kita juga ni. Oh, ni. Oh, tersenyap. Inside the ring. Good face. Hey, amigos. Please do not with us. Contact close. Who is that? Frag grenade sent. Got an enemy out there. Ini aku dengan lubah. Ya, lubah. Oh, ada di satu sana. Aku kejar di low flight. Betul dia nak naik ya. Dia dah tu dia bagus dia kat atas lagi. Apa-apa. Ah, Pathfinder naik. Naik ke kurang. Nombor tak kena. Nice.